dia bila kita kata ada setengah orang takut dengan Perdana Menteri daripada PAS ni, bukan kita kata bahawa kepimpinan Islam yang cuba dibawa oleh PAS itu adalah benda yang salah ataupun tak kita raikan. Kita orang Islam dan tu konsep kepimpinan Islam tu tak ada benda yang salah. Kita suka benda tu. Isu dia ialah jenama itu, bahawa kepimpinan Islam PAS itu adalah yang akan melindungi semua, yang fair untuk semua. Message tu tak sampai. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 171 Keluar Sekejap. Sama saya Syaril Hamdan. Saya Zaidil Baharudin. Bukan Naila? Bukan. Alamak. Saya pasangan Syaril kali ni dia tak ada rambut. Dia memang opposite of each other. Okay. Berbeza tuan. So Naila without the hair. Naila without the hair. Or the looks. Naila without the attitude. And you said so Naila without the looks. Probably with more attitude. She's got attitude though. She's got attitude. Yeah, start. she's got attitude. I'll take it that's a positive thing for her. Yeah, okay. Let's stop talking about her since she's not here. How are you Zaidil? Apa khabar? Okay, agak cuti panjang ni. Ya, so untuk kali ketiga Zaidil kembali di sofa Keluar Sekejap ni. Kali ni bukan menggantikan saya. Sebab KJ pula yang tidak ada di studio, tak ada di KL. Dia tak silap saya di Sabah untuk tugasan yang lain. Saya kekok dia duduk dekat tempat kursi DJ. Kursi DJ kat sini. Kursi DJ lah. Saya rasa nak kena buat vibe DJ tahun 90-an. Boleh cuba buat dalam episod ini. Jadi kita gantikan KJ dengan Zaidil. Dan memang harapan kita macam yang dah sebut banyak kali adalah untuk banyak lagi host-host yang lain, bukan hanya K dan S yang tampil di sofa KS. Okay. Kita baru saja habis daripada Hari Malaysia. Kita baru saja menyambut Hari Malaysia, cuti Selamat panjang. Depan rumah saya traffic jam panjang sebab orang banyak cuti panjang, dia ambil cuti dan sebagainya. Selamat Hari Malaysia. Syaril, so cuti panjang dan sempena Hari Malaysia ni, apa Syaril buat dan apa, boleh cerita sikit tak? Saya pergi ke beberapa lokasi. Actually minggu lepas yang saya tak ada tu, saya di Geneva. Ada urusan sikit, ada conference. Kemudian saya buat 2 lawatan berturut-turut. Satu ke Bali. Bukan untuk holiday. Bukan dan satu ke Bangkok pun bukan untuk holiday. Disebabkan KS lagi, kita channel kita ada buat satu program bersama dengan Grab. Sempena Grab ni sebuah syarikat ASEAN dan sempena Malaysia menjadi pengerusi ASEAN. So Grab ada satu program, saya tak boleh cerita banyak sangat lah, yang mana kita pergi ke beberapa negara-negara jiran kita. So saya terbabit dalam acara dan program itu. Agak menarik. Bila keluar besok, jangan lupa tonton KS lagi. Zaidil, macam mana? Saya panjang? Tidak sebenarnya Encik Syaril. Yang benda menarik saya sebenarnya cuti panjang Hari Malaysia ni lah, saya cuma menonton K-pop Demon Hunters. Dan saya dah terpaksa tengok sebab saya ada anak yang tengok K-pop Demon Hunters. Betul. Saya tengok anak perempuan saya, tapi malangnya saya yang jadi peminat. Okay. Jadi saya sekarang dah team Huntrix dan Saja Boys. You're My Soda Pop. Dia ada gerak-gerak macam tu. So Soda Pop dia macam ni kan? Dia ada betul, dia macam ni. Jadi buktilah bahawa kita masih belum terlambat untuk jadi seorang peminat K-pop, Encik Syaril. Satu, dan 2 bukti adalah kita dah jadi millennial dad lah. Kita memang level bapak-bapak dah sekarang kan. So tapi agak best lah. Dia agak meriah lah. K-pop Demon Hunters. K-pop Demon Hunters. Ingat live sebagai ayah memang best. Tapi K-pop Demon Hunters K-pop Demon Hunters memang best. Bukan salah satu benda yang saya. Tapi anak saya non-stop. Ya Same ke? with your daughter juga? Tak. Anak perempuan saya dia tak kisah. Dia 5 tahun. Dia tak sangat. Dia bapak dia. Bapak dia yang lebih. Bapak dia macam yang ini mungkin dia pengganti kepada Frozen lah. K-pop Demon Hunters ni. Sama. Zaidil pun minat Frozen maknanya? Tak. Maknanya okay yalah. Sama macam anak saya. Dia bermula dengan Frozen. Dia singgah kejap ke Harry Potter. Tapi tak lama dan sekarang dia dah K-pop. Tapi nak tunjuk betapa meriahnya rancangan Netflix. Satu ialah pertamanya, dia dalam Billboard Top 100 lagu-lagu paling hit di Malaysia. Lagu Golden daripada Huntrix ni nombor 1 sekarang ni yang saya tengok semalam. Kemudiannya dia salah satu trend yang mana Sony dah mula mendahului Disney dalam animasi-animasi ni. So itu yang menarik kita tengok lah. Tapi apa-apa pun ya Huntrix. Okay, Zaidil berpengetahuan luas dalam arena K-pop Demon Hunters. So Zaidil ni kali ketiga Zaidil muncul di sofa Keluar Sekejap. Kali pertama dengan saya. Betul. So setakat ni secara ringkas lah, macam mana pengalaman menjadi host tetamu dan mungkin boleh jadi
host yang lebih kerap bersama dalam sofa ini. Saya masih agak sedih lah dan kecewa dengan Cik Bila Ishak sebab setiap episod saya masih tak ada lagi sponsor. Dan sebagaimana syarikat luar sana, saya tak se-eksklusif Syarif Hamdan ni. Dia pergi ke Bangkok ke saya ubat gegat pun okey, ubat nyamuk ke semua okey. Boleh whatever pays the bill. Okay, apa-apa yang bayar bill saja. Tu. Tapi tak apa. Tapi yalah. Tapi kita boleh bantu. Kita mungkin dengan pendedahan ini semakin banyak jenama yang mahu melihat Zaidil. Bagi saya, watak Zaidil. Saya kurang eksklusif sikit lah. Dia bukan soal eksklusif lah. Dia cara pembawakan Zaidil tu memang ada market dia yang mungkin saya tak ada ataupun KJ sendiri pun tak ada. Tapi yalah, satu mungkin penonton tak berapa tahu kot. Sebenarnya kita dah kenal lama dah. Lama dah. Bukannya mungkin untuk di KS ni saya ialah baru 2-3 kali baru ni, tapi kita dah kenal lama dah. Masa kita dua-dua belum berkahwin lagi. Belum berkahwin, baru nak berjinak dalam dunia politik kan? Syarif pakai cermata lagi masa tu. Saya pakai cermata lagi. Berat saya 10 kg lagi besar daripada sekarang. Lebih berat saya masa 40 kg lagi berat. Saya ke arah itu sebenarnya. Tapi nak sopan sikit lah. Saya cerita diri saya dulu. Lama lah. Lama dah. Ya Allah. Kemudian zaman kita idealisme tinggi. Rasa 4 Perdana Menteri dulu lah. Kita mula kenal. Yang mungkin bunyi macam lama tapi sebenarnya sekejap lah. Sekejap je lah. Sekejap je lah. Ya, Zaidil dengan saya dah lama berkawan, lama bersahabat. Even masa saya bertanding jawatan dalam parti pun saya ingat Zaidil ada bantu. So, 2 kali lah jadi calon. 2 kali. Itu PRU. Yang mana Zaidil gagal membantu. Itulah. Maafkan Zaidil membantu. Maafkan saya. Zaidil gagal memenangkan. Tapi dalam pemilihan parti Zaidil memenangkan, ada membantu. Saya tak sempat nak bantu Encik Syarif menang Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Saya yakin kalau bertanding Syarif menang itu. Tapi yalah, itu sejarah yang tak perlulah kita buka semula. Okay. Baik. So kita dah 5 minit berceloteh tanpa pengisian. Tetapi keluar sekejap ni kita nak jadi podcast yang bersubstantif. Walaupun kita bincang hal-hal duniawi, tapi duniawi yang ada substantif sikit. InsyaAllah itu harapan kita. Okey, antara benda yang sebenarnya kita tertinggal cakap dalam 1-2 episod kebelakangan ini ialah satu benda yang dah berlaku beberapa minggu lepas. 6 September adalah Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu. PAT Bersatu. Dia macam Perhimpunan Agung UMNO lah kan. Betul. Yang mana ada insiden panas sikit tadi. Yang saya rasa ramai yang mengikuti politik ni dah menonton. Dan ia bermula apabila dalam ucapan dasar, tak silap saya, Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin, pada satu saat di mana Tan Sri Muhyiddin menyebut kononnya ada gerakan mengutip SD, tanda tangan untuk peralihan kepimpinan Bersatu, maknanya turunkan Muhyiddin, naikkan somebody else. Di saat itu disebut ucapan itu, maka ada satu golongan dalam Dewan yang menjerit turun Tan Sri, dan di situ bermula kekecohan. Sebab ada hujah balas ataupun jeritan balas yang mempertahankan Tan Sri Muhyiddin, dan sudah tentu nampak video ada sedikit percakaran yang mungkin kita boleh mainkan dalam episod ini. Katanya ada orang kutip tanda tangan untuk jatuhkan Presiden. Nasihatku saya berikan semua tapi satu gila.
Itu dia insiden ataupun video ringkas apa yang berlaku. Zaidil, kita tak ada dalam dewan. Betul. Tapi saya nampak ada beberapa benda yang menarik lah. Satu ialah sama ada ini adalah satu gerakan yang terancang. Dan sudah tentu spekulasinya adalah siapa yang akan untung daripada benda ni adalah Timbalan Presiden Bersatu, iaitu Datuk Seri Hamzah Zainuddin selaku Ketua Pembangkang juga, yang dikatakan mempunyai cita-cita ataupun mempunyai sokongan untuk menggantikan Muhyiddin pada satu ketika nanti. Tapi pandangan saya, nak tanya Zaidil punya pandangan saya, dia nampak macam benda ni nak kata tersusun, saya rasa kalau tanya saya lah, macam tak tersusun. Sebab dia macam amateur sangat. Dia amateur hour, amatur. Sampai ada, yalah, dia beberapa orang berdiri bangun, jerit macam tu, kemudian mendapat jeritan balas. Dan tak ada satu gelombang ataupun gerakan yang tersusun. Saya tak pasti sama ada agakkan saya betul, tapi kalau saya tanya saya, dia lebih kepada penyokong-penyokong camp tertentu yang membawa kepada saat tersebut. Saya tak pasti. Zaidil punya pandangan, adakah benda ni a move that backfired ataupun macam mana? Saya agak terkejut sebenarnya sebab biasa pertamanya presiden-presiden parti yang kita dulu daripada UMNO, kadang-kadang ada presiden parti dia akan guna pentas ucapan tama dia untuk bagi sedikit sindiran ataupun amaran. Kita pernah tengok Zaid Hamid dibuat sebelum ni, sebelum dia, yalah, banyak kali. Cuma saya terkejut bila di pentas perwakilan tu menjawab dan menimbulkan kecewaan. Jadi saya agakkan masa dia cakap tu orang akan diam aja, dia biar benda tu berlalu, tapi gerakan tu masih berjalan lagi, SD dan sebagainya. Mungkinlah macam Syaril kata sedikit amateur hour, tapi sama ada itu kesilapan taktikal ataupun memang mereka sebenarnya memang gerakan tu betul dan ada serius, kononnya betul ada 120 tanda tangan dan sebagainya. Dia ingat okey, bolehlah waktu ni kita buat tu dan sebagainya. Saya terkejut mereka sanggup mengambil risiko untuk bertindak balas waktu itu dan timbul kekecewaan satu Malaysia nampak. Cumanya saya nak komen bahawa benda ni, ura-ura ni bukanlah tiba-tiba atau baru. Kita tengok kalau ada Malaysia kini, dia ada buat garis masa daripada tahun lepas. Dia tunjukkan bagaimana Tan Sri Muhyiddin pernah cuba nak lepas jawatan, tak jadi. Macam mana tiba-tiba Datuk Seri Hamzah jadi Ketua Pembangkang dan sebagainya. Dan ini saya nampak lah benda ni kalau berlaku sebab selalunya mereka lihat ada kelompongan kepimpinan. There's a vacuum of leadership. Sebab Muhyiddin semenjaklah setahun lepas mungkin dilihat kurang sedikit sebagai seorang ahli politik pembangkang. Dan bukan tu saja, malah kalau kita tengok pun Perikatan Nasional kurang menjuarai isu. Macam kita tengok isu besar sebelum daripada isu Zara Khairina, rasionalisasi subsidi, pelantikan Ketua Hakim Negara, pelantikan Azam Baki misalnya, isu-isu ekonomi dan kos sara hidup. Kita tak nampak Perikatan Nasional tu ke depan. Kita tak nampak Tan Sri Muhyiddin Yassin, seorang dikatakan Prime Minister in waiting, tak nampak dia ke depan dan menawarkan alternatif ke apa dan sebagainya. Tapi saya nampak mungkin camp dia sudah mula nak memperbetulkan perkara ni. Dia orang pun perasan itu yang dia ada buat gabungan 12 parti-parti pembangkang. Dia buat mesyuarat nak tunjuk okey sebagai sebuah gerakan yang kita bersedia untuk ambil alih tampuk kepimpinan. Kita dah ada grup ini, kita dah mula bercakap MIC, baru dia nak mulakan. Tapi bila lama sangat kelompongan tu berlaku, itu yang gerakan-gerakan aneh ni berlaku. Cuma saya nak tambah sikit Syaril, ura-uranya Datuk Seri Hamzah lah nak mengisi kelompongan tu. Tapi saya secara peribadi nampak dia pun macam kurang menyelah untuk mengisi di situ sebagai Ketua Pembangkang. Contohnya satu, saya tengok dia pergi buat temu bual di BFM, Breakfast Grill, yang mana BFM ni kita tahu dia takkan bagi soalan dan dia akan tanya soalan susah. Macam keluar sekejap lah. Macam keluar. Saya nak sentuh tu. Itu dia, orang terkejut sebab dia boleh cakap bahasa Inggeris. Bunyi macam DJ radio. Well, I certainly watch. Betul macam DJ Radio 4 dulu zaman-zaman. Mudah impress. Cakap bahasa Inggeris je power. Tetapi sebenarnya waktu tu untuk dia memberi kesan kepada orang, sebab reputasi dia dah macam meriah dah sebelum tu, all he need to do is just a little bit. Pun tak sangat. Dan keduanya saya nak sentuh masa saya tengok balik, sebab kita nak bincang benda ni, masa dia buat temu bual di close kejap. Jadi nampak kurang dia mengisi kelompongan sebagai Ketua Pembangkang yang lebih berkarisma, menawarkan alternatif dan sebagainya. Dan lagi satulah, Tan Sri Muhyiddin pun
Yelah, ini bukan zaman COVID, zaman jenama Abah yang mana dia setiap hari semua wajib akan tengok dia, media semua dia pegang dan sebagainya. Dia kenalah, saya tahu dia ada buat 2-3 temu bual, tapi dia mesti lebih ke depan lagi kalau dia nampak. Saya rasa itu yang berlaku. Kenapa gerakan ini berlaku? Sebab ada kelompongan kepimpinan di situ dan mungkin kenapa gagal untuk mengisi sebab alternatif untuk mengisi itu pun nampak tidak cukup credibility buat masa ni. Apa pandangan Syahril? Saya rasa apa yang Zaidi cakap tu benda yang saya setuju dan pernah berkata-kata benda yang serupa. Dan saya nak tambah pada analisa Zaidi. Tapi sebelum tu nak habiskan dulu apa yang berlaku dalam PAT Bersatu ni. Kerana apa yang telah berlangsung sewaktu ucapan Tan Sri tu membawa kepada macam kita sebut tadi sedikit kekecohan sehingga kan Hamzah terpaksa cover semula. Pada ucapan akhir tu yang mana dia kata Tan Sri I'm your number one man, lebih kurang macam tu lah untuk cover semula lah. Parti ni sampai saya mati, sampai my last party lah, like that. Untuk menunjukkan kesetiaan dia. Dan ini disebabkan saya rasa apabila gelombang yang sama ada sengaja atau tak sengaja bermula apabila ada orang jerit turun Tan Sri tu dibalas macam saya sebut tadi dengan sokongan yang lebih banyak terhadap Tan Sri dalam dewan tersebut. Betul. Dan ini sedikit sebanyak cerminan bila saya reflect semula. Dia cerminan kepada budaya politik Melayu dalam parti Melayu macam ni. Ketaatan kepada ketua tu impuls dia sangat tinggi. Orang Melayu ni kita selalu sebut tuah dengan jebat. Tapi kalau tanya saya lah, lebih banyak tuah daripada jebat. Kalau ada sesiapa yang nak cuba turunkan pemimpin nombor 1, ada orang pertikaikan presiden ataupun ketua. Betul. Dia punya first impulse adalah kita kena defend ketua tu. Sama ada ketua tu ada inspirasi, tak ada inspirasi, hebat ke tak hebat, impuls pertama orang Melayu adalah pertahankan ketua, ketaatan tu. Jadi itu yang kita nampak dalam UMNO dan kita juga nampak dalam parti Melayu di sini iaitu Bersatu. Saya sebutlah sebagai satu contoh ekspresi ataupun manifestasi budaya politik Melayu tu yang saya nampak. Kedua ialah apa yang Zaidi lah cakap lah, saya nak sambung lah sebab apa yang Zaidi kata tu tepat dari segi alternatif kepada Tan Sri pun tidak nampak menyengat. Dan kita dah acap kali, saya dengan KJ pun dah sebut bahawa Perikatan Nasional sepatutnya lebih menyelah. Dan berjenama Abah itu tidak lagi saya rasa boleh ulang-ulang. Tidak lagi boleh dijaja. Tidak lagi boleh dijaja dan tidak akan diterima oleh rakyat kebanyakan. Mungkin Perikatan Nasional yang optimistik menganggap bahawa, ataupun PPBM lah yang optimistik sebab selepas ni kita cakap pasal PAS. Dia mungkin rasa bahawa orang dah mula fed up dengan Madani, tak suka kepada PMX. Itu pun boleh dipertikaikan. Tapi kalau pun ada golongan yang macam itu, alternatif daripada pembangkang tu perlu diselahkan. Dan di sini yang kita dah berkali-kali kata, saya pun tak pasti tadi kenapa mereka tidak mahu ke depan untuk membuktikan apa yang kita cakap ni salah. Sebab penting untuk pembangkang mendominasi naratif media ni. Dia kena cakap benda-benda macam Zadir kata tadi, soal Zara Khairina, soal kos sara hidup ke, soal minyak nak naik, nak turun dan sebagainya. Tidak ada statement yang mana dia jadi headline dalam Malaysia Kini, dalam Free Malaysia Today, dalam mana-mana platform. Dia tak menjadi benda yang orang bercakap inilah statement daripada ketua pembangkang ataupun presiden parti pembangkang. Bila pembangkang jadi cerita, dia adalah cerita yang tak best. Dia bukan cerita macam yang bergaduh dalam dewan ataupun adakah PAS nak jadi Perdana Menteri, ajak lagi nak kutuk bincang sama sendiri. Itu yang menjadi cerita yang dihasilkan oleh pembangkang. Patutnya kena ada lebih banyak statement yang mana dihasilkan oleh pembangkang. Kalau tak positif pun, tapi dia jadi buah mulut orang yang orang boleh bahas. Misalnya lah kalau dah tahu minyak akan turun sebab nanti kita nak bincang PM nak turunkan kepada RM1.99 menjelang bulan 9. Patutnya dah ada plan untuk katakan, okey, alternatif kita sebagai Perikatan Nasional, kalau kita jadi kerajaan, kita akan buat rasionalisasi subsidi ni macam ni. Kita akan buat macam tu. Betul. Mungkin tak semua orang setuju. Orang kata, alah bodoh lah idea ni. Tapi sekurang-kurangnya ada idea yang orang bahas. Sekarang idea untuk orang bahas pun tak muncul. Jadi saya khawatir mereka terlepas bas lah. Bahasa mudahnya dalam hal ini, kerana dalam ada peluang untuk menonjolkan wibawa, mereka tak ambil peluang tersebut. Saya nak tambah sikit. Tadi Syahril sebut rasionalisasi subsidi. Sebagai contoh yang senang lah. Contoh dalam kes Zara Khairina, dalam Perikatan Nasional ada bekas Menteri Pendidikan. Dan dalam kes itu ramai orang menyerang Menteri Pendidikan sekarang sebab kenyataan dia tak cukup
menjelaskan, dia tak cukup meyakinkan dan sebagainya. Dan bukan tu saja, banyak orang sudah mula mengaitkan dengan keadaan di Sabah dan sebagainya, pun kita tak nampak. Yang lebih, mungkinlah saya ni sedikit bias dan sebagainya, kalau kita tengok begitu kelompongannya kekosongan dalam pembangkang ni, orang yang sambil berlari-lari untuk Iron Man, dan juga ada dia punya kisah cinta yang tak dijelaskan dengan jelas pun lebih dapat viral. Bila isu Zara Karina bully macam Syed Saddiq, ahli parlimen MUA, dia lebih banyak dapat. Satu-satunya ahli parlimen dalam koalisi, dalam pembangkang yang tak ada boleh bergerak sebagai kumpulan, kalau dia boleh mengisi kelompongan tu, tunjukkan betapa jelasnya ada vacuum dekat situ. Itu yang agak-agak lah. Jadi itu yang, sebab tu kalau kita nampak, satulah, lagi sekali, kena, mungkinlah Datuk Seri Hamzah, to his credit lah, dia bersedia untuk masuk dalam keadaan media yang tidak selesa kepada dia. Dia kena tanya di close kejap, dia masuk BFM dan sebagainya. Mungkin sudah tiba masanya untuk Tan Sri Muhyiddin, okey, saya nak jadi calon Perdana Menteri ni, saya kena lebih banyak ke depan dan bersedia untuk menjawab soalan-soalan yang sukar. Kena nampak karisma itu. Macam advantage yang ada masa zaman COVID dan waktu penjendaman Abah tu tinggi, dah tak ada dah. Dah tak ada, yang mana semua media di bawah kawalan anda boleh set nak cakap apa dan sebagainya. Itu yang sebenarnya, ini lebih daripada politik sebenarnya. Untuk kita jadi sebuah negara yang demokrasi matang, kita ada pembangkang yang baik juga. Ya. Kena ada. Itu bukannya kita benci PMX ke, kita tak ada. Kita memang nak check and balance. Malangnya the check part ni, kita sedikit kekurangan. Itu yang agak menyedihkan lah. Dan bila saya cakap dengan kawan-kawan Bersatu yang dalam Bersatu, tanpa menamakan sesiapa, dia kadang-kadang nampak macam dia secara ikhlasnya tak nampak apa yang kita cakap ni. Dia secara ikhlasnya, oh betul ke orang tak boleh terima dah Abah ni, jenama Abah ni? Yang mana saya kata, yalah, benda boleh berubah, bukan kita kata kita tahu segala-galanya. Tapi kalau tanya kita sebagai neutral observer di luar, tak nampak bahawa benda tu boleh menyengat untuk mereka yang atas pagar. Yang saya pesan lah dekat kawan nombor satu, cakap, kalau saya dalam kedudukan anda, saya tak boleh selesa dengan penyokong Tegar. Sama dengan mana-mana parti. Yang kita kena sasarkan, yang kamu kena sasarkan adalah mereka yang atas pagar, yang mungkin dah sedikit bosan dengan Madani tapi belum lagi bersedia untuk pangkah pada alternatif sebab dia tak nampak yang wibawa tu. Jadi di situ saya rasa ada sedikit mismatch antara the political reading of KS dan juga Z dan kawan-kawan dalam perikatan, terutamanya Bersatu. Sebab secara jujur, saya dah bersuara benda ni secara public dan juga bila cakap dengan dia orang, bila lepak dengan dia orang, they honestly see it slightly differently. Apa cadangan dasar yang pernah kita dengar ketengahkan sebelum ni? Mungkin pada dia orang cadangan dasar tu bukan tak penting, tapi mengikut firasat politik mereka, benda tu bukan benda yang diperlukan sekarang. Mungkin pada mereka ialah cukup melihat gelombang di bawah. Sebab dia orang katalah, bila jumpa dengan orang kat bawah, the ground sentiment, ramai yang tak suka pada Madani. So yang itu I tak boleh challenge sebab saya dah bukan active politician. Saya turun ke bawah seperti mana dulu. So mungkin, I don't know, mungkin saya ada blind spot. Mungkin ya, mungkin tidak. Mungkin tidak. Tapi saya rasa kita ada juga political instinct. Dan saya tak nampak lah. Dan juga ada juga survey-survey daripada badan-badan kajian yang juga tak menyokong kepada hipotesis bahawa ada gelombang besar menolak Madani ini. Yang dengan sendirinya boleh bawa mereka ke puncak kuasa. Betul. Ya. Tapi okay, bila kita sebut pasal Bersatu ni dan sebagainya, kita kena berkait dengan Muktamar pula. Perhimpunan Agung Tahunan Lagi Satu. PAT Bersatu, kemudian kita ada Muktamar PAS. Yang saya kira agak meriah jugalah. Meriah. The bit background, Muktamar Tahunan PAS ke-71 yang 15 sampai 16 September, Hari Malaysia. Dengan kehadiran kira-kira 4,200 perwakilan seluruh negara. Perasmian dilakukan oleh Presiden Tan Sri Abdul Hadi Awang, yang dikirakan sebagai mainstay lah dalam Malaysian politics. Ucapan dasar Abdul Hadi menjadi acara kemuncak. Banyak ucapan Presiden dia disebutkan, PAS bersedia menjadi kerajaan, memerintah berdasarkan prinsip Islam, the usuals yang dia akan buat dan sebagainya. Kemudian tema dia kembali kepada penyelesaian Islam. Dia back to the core of their movement dan pergerakan dan semua. Cuma ada beberapa benda-benda menarik yang berlaku. Contohnya Presiden PAS ada sebut bakal Perdana Menteri tak nak lebih 70 tahun. Kemudian ada pula sindiran daripada MB Kedah mengenai
dia nak jadi ketua pasal duit dan sebagainya. Dia kata nak jadi ketua tapi duit tak ada. Duit tak ada apa semua. Kemudian ada balasan daripada bekas Setiausaha Sulit Kanan ke PTTK Tan Sri sendiri, Dr. Marzuki. Itu tak apalah, itu nanti kita ke sana ke. Kemudian paling baru yang saya baca rasa pagi tadi, Tuan Ibrahim Tuan Man ada keluar kenyataan. Dia katakan kita tak payahlah berbalas siapa calon, fokus kepada pilihan raya dan sebagainya, fokus kepada uniti Perikatan Nasional. Dan ada juga banyak kata-kata PAS juga nak mengetengahkan calon alternatif untuk Perdana Menteri mereka. Itu yang maksud Tuan Ibrahim Tuan Man maksudnya kot. Betul. Jangan kita bertelaga siapa jadi calon PM. Siapa calon, sebab dia orang pun ada beberapa nama yang disebutkan, antaranya Menteri Besar Terengganu, kemudian adalah 2-3 nama yang diketengahkan dan sebagainya. So apa pandangan Syahril tentang muktamar tahunan PAS ni? Dia memang dramatik dan dia datang pada ketika macam kita sebut tadi, PAT Bersatu tu bergolak sedikit. Kalau PAT Bersatu tu steady aja, mungkin apa yang berlaku di muktamar PAS ni pun lain. Saya rasa bila muktamar PAS berlaku lepas PAT Bersatu, mungkin elemen tertentu dalam PAS ada lihat peluang lah untuk membangkitkan isu tertentu, khususnya soal siapakah calon Perdana Menteri Perikatan Nasional. Ini kali pertama saya rasa dalam muktamar PAS ataupun sejarah PAS yang mana saya mengikuti politik secara mendalam. Lupa nak check sebelum recording ni sama ada wujud tidak secara serius lah apabila golongan pembangkang yang membabitkan PAS ni, PAS ada mengetengahkan calon Perdana Menteri sebelum ini. Tapi ini kali pertama lah dalam tempoh masa yang lama at least, di mana PAS telah pun secara aktif menggerakkan usul. Usul yang lulus daripada muktamar Pemuda PAS punya muktamar ialah calon Perdana Menteri. Usul yang lulus di muktamar Induk PAS keesokan harinya barangkali ialah usul untuk memimpin Perikatan Nasional. Lain. Ya. So itu kebijaksanaan politik. Pemuda PAS dia ada sindiran daripada Tuan Guru Hadi Awang pasal usul tu. Dia kata janganlah kita gelojoh sangat. So ini kadang-kadang kita tak pasti. Adakah ini orchestrated? Maknanya adakah ini pementasan wayang politik tertentu di mana pemuda PAS, pemuda biasanya yang lebih radikal, yang lebih berani, kamu keluarkan usul yang paling keras sekali lah, iaitu kita PAS patut jadi Perdana Menteri. Bila datang ke muktamar, yang lulus bukan calon Perdana Menteri. Yang lulus adalah PAS patut memimpin Perikatan Nasional. Yang mana sama tapi tak serupa lah kot. Itu mungkin kebijaksanaan politik daripada kepimpinan tertinggi PAS untuk menyusun supaya nampak kita pergi all out dulu, kemudian kita reverse sikit. Pun ada sedikit seni politik Melayu begitu. Dan firasat saya, Zaidil, kalau mungkin kontroversi atau tidak, saya rasa ini lebih kepada PAS, orang kata test water lah. Dia mungkin tak begitu serius lagi untuk mengetengahkan calon Perdana Menteri. Dia lebih kepada warning sikit kepada Bersatu. Dia warning sikit pada Bersatu, katakan bahawa tengok kita di bawah pun dah ada sokongan daripada kalangan ahli kita untuk kita ketengahkan calon PM. So besok bila bincang dalam mesyuarat Perikatan Nasional, dia ada leverage sikit. Dia ada leverage untuk whatever lah, mungkin soal rundingan kursi, mungkin soal benda-benda lain. So akan dilihat bahawa PAS berjiwa besar untuk menyerahkan kembali calon Perdana Menteri itu kepada Bersatu. Adalah benda-benda dia boleh ada minta. Benda lain yang dia boleh kontra lah. Yang saya bayangkan itu yang sebenarnya berlaku. Sebab benda ni PAS pun sendiri mungkin menyedari bahawa belum lagi bersedia secara lengkap untuk betul-betul secara serius mengetengahkan calon PM. Itu agakkan saya. Tapi kalau saya salah, Zaidil, kalau saya salah, dan implikasinya apa? Implikasi kalau PAS betul-betul serius dan akhirnya Perikatan Nasional kata fine, kita ketengahkan Dr. Sam ataupun Sanusi ataupun sesiapa saja, Tuan Ibrahim ke sesiapalah untuk jadi Perdana Menteri datang daripada parti PAS itu, apa yang akan berlaku? Saya rasa secara short term dia membantu PMX. Dia membantu Madani. Dia bantu. Bukan sama ada sebab PAS ni betul-betul kaliber Dr. Sam boleh jadi PM yang hebat atau tidak. Tetapi Zaidil, saya rasa Zaidil pun nampak benda ni. Penyokong tegar Pakatan Harapan terutamanya, ada yang dah frust. Banyak. Sebab janji reform tak jadi. Kawan-kawan Zaidil yang bersama dalam muda mungkin dulu melihat bahawa Harapan ni, Pakatan Harapan ni paling dekat dengan Parti Muda Perjuangannya. Tapi nampaknya dalam kerajaan banyak let down. Betul. Dah ramai yang mungkin kata sekurang-kurangnya saya takkan keluar mengundi.
Saya akan duduk rumah sebab saya dah fed up. Yang ini sama, yang itu pun sama. Tapi bila PAS menonjolkan diri sebagai kemungkinan boleh jadi Perdana Menteri, apa yang akan berlaku secara tersirat ataupun tersurat? Jentera dalam Madani akan boleh menggunakan hujah yang sedikit Project Fear lah. Betul. Project Fear ni apa? Project Fear ni dia akan ceritakan kepada penyokong tegarnya, read non-Malays biasanya, yang bukan berbangsa Melayu, yang akan kata, okay, mungkin frust dengan kita, tapi you nak ke jadi biarkan Malaysia ni PAS jadi PM. Ini reality politik. Jadi saya harap kawan-kawan dalam PAS bila dengar macam ni, jangan melenting. Ini reality politiknya. Dia bukan soal betul ataupun adil atau tidak. Dia bila kita kata ada setengah orang takut dengan Perdana Menteri daripada PAS ni, bukan kita kata bahawa kepimpinan Islam yang cuba dibawa oleh PAS itu adalah benda yang salah ataupun tak kita raikan. Kita orang Islam dan tu konsep kepimpinan Islam tu tak ada benda yang salah. Kita suka benda tu. Isu dia ialah jenama itu, bahawa kepimpinan Islam PAS itu adalah yang akan melindungi semua, yang fair untuk semua. Message tu tak sampai. PAS cakap bahawa dia dah komunikasikan, dia tunjuk contoh tokong di Kelantan dan sebagainya. Kuil di Kelantan dan sebagainya. Itu tak cukup untuk meyakinkan golongan yang takut itu bahawa anda tak perlu takut. Itu poin yang saya nak sebut kat PAS. Bukan kita rasa benda tu salah, tapi the communication tu tak sampai. Sebenarnya kita dah pernah tengok benda ni, tapi kita tak nampak. Kalau kita tengok dulu karisma Tuan Guru Nik Aziz Nikmat boleh diterima semua lapisan. Itu yang kita nampak missing. Ada kekosongan sekarang ni. Sebab inti perjuangan dulu dengan sekarang PAS barangkali lebih kurang sama. Lebih kurang sama. Tapi the communication dan ketokohan tu yang membuatkan zaman Tuan Guru Nik Aziz, dia punya ketakutan tu tak besar macam sekarang. Tak, dan orang boleh terima. Ya. Orang di AP boleh pegang bendera PAS dan sebagainya. Wah, itu cerita panjang lah. Itu cerita panjang. Okay. Saya macam ni lah, bagi saya banyak yang Cik Syarif cakap tu jelas dan tepat lah. Cumanya saya nak komen pasal kita ambil lah anggapan bahawa dia serius nak kenakan calon Perdana Menteri. Okay. Bagi kita logik, sepatutnya lah, sebab dia ialah parti paling banyak kerusi dalam Perikatan Nasional dan blok terbesar dalam parlimen sebenarnya. Kalau ikut by parti lah. Cumanya macam Syarif cakap lah, bagi saya isu utama, saya rasa bukan isu masa tak sempat ke apa. Usaha tu pun tak nampak. Usaha daripada PAS. Usaha untuk PAS untuk melunakkan. Ya, ketokohan calon PM PAS kalau nak jadi calon PM dan sebagainya. Ya, Dr. Sam tak boleh. Itulah dia. Dia okey, kalau ikut dia punya atas kertas. Sam Takyuddin. Atas kertas sesuai. Ya. Menteri besar, ada PhD, engineering background dan sebagainya, teknokrat. Tapi dia kena keluar daripada, bukan dia lah, tapi mana-mana calon Perdana Menteri PAS kena keluar daripada kepompong pendukung PAS. Dia kena tunjuk diri dia bahawa dia pemimpin bukan saja untuk Melayu Islam, tapi untuk semua bangsa. Untuk bangsa-bangsa lain, agama lain, Sabah, Sarawak. Sebab kalau nak tubuh kerajaan, kemungkinan besar akan dapat sokongan Sabah dengan Sarawak. Macam Perikatan Nasional dulu. GPS dan JRS dan sebagainya. Dia kena ada tunjuk karisma bahawa PAS bersedia untuk memimpin Malaysia. Jangan kata Malaysia, dia kena tunjuk dia boleh pemimpin Pantai Barat, di Kuala Lumpur dan Lembah Kelang, di Johor, baru nak cerita Sabah, Sarawak dan sebagainya. Kita tak nampak. Contoh, ada isu-isu yang mana boleh merentas kaum dan agama. Misalnya isu-isu yang mana dekat di hati semua bangsa. Ataupun isu yang mungkin kurang selesa. Misalnya isu merit untuk pelajar-pelajar bukan Islam dan Melayu yang pandai misalnya dapat tempat. Tak popular, mungkin dapat backlash sikit. Tapi dapat buka mata, diorang ni bolehlah bawa bincang juga misalnya. Isu-isu tentang ekonomi, dasar percukaian misalnya. Sebab kalau kita tengok, antara kelebihan PMX, ya, selain dia boleh tunjukkan, dia boleh memimpin strata masyarakat yang berbeza. Daripada kita tahu melalui Pakatan Harapan dia sangat nampak progresif, dia memimpin pelbagai bangsa walaupun banyak yang bukan Melayu dah mula hampa, terutama pengundi bandar dan sebagainya. Tapi pada masa sama dia boleh tunjuk juga kepada pengundi Melayu Islam, terutama bila dia bercakap tentang isu Palestin di luar negara. Orang rasa berbaloi lah jadi Perdana Menteri ni. Sebab tu kalau kita tengok bila paling baru dia ada satu temu bual dengan wartawan daripada Perancis, yang mana dia sebut pasal isu Palestin. Semua orang, terutama orang Melayu Islam di Malaysia kata, walaupun kurang bersetuju, tapi tak malulah Perdana Menteri ni keluar cakap macam ni. Macam tu. Dalam isu tu. Jadi PAS boleh sentuh yang mana luar daripada ruang lingkup biasa dia.
bercakaplah tentang isu, contohnya banjir di Sabah, tak disebut apa-apa, walaupun situ tak banyak isu mengenai macam saya kata tadi lah, rasionalisasi subsidi ke, pasal pengasingan institusi kehakiman dengan eksekutif ke misalnya. Adalah sedikit nak tunjuk, tapi itu pun kita tak berapa nampak lagi. Kena keluar sikit lah. Sama lah, so serupa dengan apa kita cakap tentang bersatu. Tentang kesediaan untuk menonjol dan membuktikan bahawa andaian-andaian mereka yang kritis terhadap Perikatan Nasional ni salah. Dan mereka betul-betul boleh menginspirasikan orang, boleh bersuara dengan karisma, boleh menonjolkan, boleh bagi orang imajinasi bahawa inilah Perdana Menteri yang menggantikan yang sekarang. Mungkin sebab dia akan kata tak perlu imajinasi sebab dah tengok apa rupa Perikatan Nasional yang dan mereka tak faham bahawa benda itu bukan aset. Sangat. Nak katakan kita dah pernah memimpin dengan hebat dan sebagainya. Debatable. Dan saya sebahagian daripada, bukan kita tak panggil waktu tu kita dalam Perikatan Nasional. Saya ada sewaktu Datuk Mail menjadi Perdana Menteri bersama dengan PAS. Betul. Secara objektifnya, my views, we were a functional government. Tapi nak kata superstar government, no, let's be honest, tak ada. Dan keadaan itu pun mungkin tak mengizinkan. Dan waktu tu pun unik. Ada COVID. Dan memang orang tengah tunggu election. Orang tengah tunggu pilihan raya. Tapi point dia, whatever kita rasa kan, tempoh sama ada Tan Sri Muhyiddin jadi PM ataupun Mak Sabri jadi PM, bukan tempoh yang you boleh katakan ini adalah sebabnya orang akan undi kita. Sebab tu PRU PRU 17 besok. PRU 16 besok. So tu pun saya nampak ada sedikit perbezaan mungkin analisa antara kita dengan mereka. Tapi anyway, Zaidir, untuk wrap up this part, saya rasa yalah, secara sekarang ini apa yang berlaku 2 minggu kebelakangan ni adalah hadiah kepada PMX. Hadiah pembangkang kepada PMX, sebab kalaupun firasat saya betul bahawa PAS hanyalah acah dan lebih kepada menggunakan soal calon Perdana Menteri alternatif ni sebagai leverage kepada bersatu, tapi pementasan politik ni akan berjalan. Dia akan ambil 6 bulan, 12 bulan barangkali untuk dia selesai. Dan mungkin akhirnya macam saya kata tadi, in the end still Tan Sri Muhyiddin jadi calon PM, assuming tak ada apa-apa berlaku dalam Parti Bersatu punya dinamika. Tapi tempoh yang mana ketidakpastian itu berlaku, dia akan memberi peluang kepada jentera media sosial Pakatan Harapan dan Madani untuk mula activate semula pendukung-pendukung tegar mereka yang mungkin selama tidur ataupun dah fed up dengan government sekarang. Dia akan cakap, teruk-teruk kita orang pun takkan you nak yang ini jadi Perdana Menteri. Jadi dia akan start balik Project Fear itu, yang saya rasa kalau PAS, saya harap PAS pun tak defensif lah bila orang bagi analisa sebegini, sebab ini analisa politik dan mereka kena fikir macam mana nak melunakkan golongan yang rasa PAS ni adalah ancaman kepada kehidupan mereka ataupun gaya hidup mereka, akan mengubah Malaysia ni secara radikal dan sebagainya. Saya rasa waktu mereka dalam kerajaan, mereka dah mula cuba melunakkan. Kemudian bila kalah pilihan raya tempoh hari, dia macam kembali kepada the mode yang lazim, dan terutamanya waktu kempen PRU 15 ada sedikit mesej-mesej tertentu yang membuatkan orang tertentu rasa tak selesa lah. Saya pandangan lah, kita tolak tepi latar belakang ke dulu kita politik dan sebagainya, siapa saya rapat dengan apa semua ni. Sebagai rakyat Malaysia lah secara umumnya, kita nak negara kita menjadi lebih baik, dan dalam sebuah sistem demokrasi kita kena ada semak dan imbang dan alternatif dan sebagainya. Kita nak kerajaan madani bukan menang pilihan raya ke ataupun berkempen that kita ni kurang teruk daripada diorang. Kita nak dua-dua pembangkang dan kerajaan buktikan sungguh-sungguh rakyat Malaysia bahawa alternatif kami lebih baik. Jadi untuk perkara itu berlaku tanpa kita ada bias politik dan sebagainya, kena ada pembangkang yang menawarkan alternatif. Jadi dia jadi persaingan yang sihat. Itu yang kita nak. Jadi saya agak sebagai rakyat Malaysia, kita sedih lah bila tengok lebih fokus ataupun banyak tenaga dihabiskan macam saya kata tadi, pementasan wayang politik ni. Siapa nak jadi calon Perdana Menteri apa. Tak ada bahas tentang dasar, tak ada bahas tentang reformasi institusi, tak ada bahas tentang masa depan ekonomi. Saya bagi contoh lah untuk kita habiskan topik ni.
Saya penat sebenarnya orang duk cerita, terutama bila baru-baru ni ada sentimen main, setengah-setengah ahli politik, pemuda dan sebagainya. Asyik-asyik Melayu lawan Cina lawan India, Melayu Cina India, Melayu Cina India, Melayu bukan Melayu, Melayu bukan Melayu. Kita sekarang ni bersaing bukan dengan Melayu Cina India, kita bersaing dengan Indonesia, ada 230 juta rakyat, Thailand ada 90 juta, Filipina ada 60 ke 80 juta, Vietnam lagi. Kita bersaing dengan dunia global. Jadi kalau kita ni 33 juta je. Kita punya pasaran tak besar. Sebab tu Grab ada dekat Bangkok, Grab ada dekat Indonesia. Kalau kita ketinggalan ni susah. Jadi malangnya kita nak lihat tauladan kepimpinan politik kita. Mungkin sebab itulah kot datang kita punya sedikit rasa kekecewaan ini. Kita nak tengok budaya politik yang lebih sihat dan lebih matang lah kot. Ya, sangat setuju dan kita harap rakan-rakan dalam pembangkang akan lihat yang menonton ini akan lihat ia sebagai positif. Sebab memang kedua-dua Zaidil saya dan juga KJ saya rasa memang nak melihat satu sistem demokrasi yang pembangkangnya berfungsi dengan level yang lebih tinggi daripada sekarang. Okey, kita break dulu Zaidil untuk sebelum segmen seterusnya. Selamat kembali ke episod 171 Keluar Sekejap tanpa KJ dan tanpa Naila, hanya Syaril dan Zaidil. So Zaidil, hari ini adalah 18 September, hari kita rakam ni 18 September. Baik. Dan barangkali akan ditunjukkan besok 19 September. Dan besok 19 September adalah hari pertama KL Podfest. Zaidil tahu tak KL Podfest tu apa dan adakah Zaidil akan hadir? Kena hadir lah. Zaidil dah menjadi sebahagian daripada keluarga KS. Tanpa dirunding dan ni dipaksa menjadi sebahagian daripada keluarga KS. Dan sebab dia dekat dengan rumah. Dan dekat dengan rumah. Ya, sebab mana lokasi dia Zaidil tu cerita Ampang, dekat dengan The Campus, dekat dengan SPCA, dekat dengan Ampang Point. Situ pun ada cash converter juga. Saya selalu pergi situ. Alright. Saya duduk kat Ulu Kelang. Kalau siapa duduk Taman Melawati, Taman Permata, Lembah Keramat, wajib pergilah dekat aja. Ya, betul. Kalau yang mana nak redah jam, pakai Akleh, boleh terus masuk. Okey, terima kasih. Promosi dan juga recommendation cara jalan jalan yang nak diambil oleh orang yang duduk dekat dengan situ. Jadi besok adalah hari industri. So kita ada 3 hari. Ada Industry Day on Friday the 19th. Kemudian Sabtu dan Ahad adalah pengisian KL Podfest yang utama lah. Keluar Sekejap akan tampil pada Sabtu malam Ahad pada jam 8 tak silap saya. Tapi banyak lagi podcast-podcast yang terkemuka yang akan tampil di KL Podfest. Antaranya yang pertama sebenarnya saya silap. Yang pertama walaupun besok Industry Day, tapi malam esok adalah podcast utama untuk malam Jumaat malam Sabtu ialah Malam Seram. Patut malam ni lah. Malam Jumaat boleh seram. Dia tak jadi, dia malam Sabtu. Jumaat malam Sabtu. Jumaat baca Yasin kat malam ni. Dia sibuk buat benda tu. Dia akan berlangsung pada jam 8, podcast Malam Seram. That's tomorrow night. Friday night. If you're watching this on Friday night. Dan pada pagi hari Jumaat, KL Podfest ni akan dia tak ada perasmi lah sebab kita bukan gomen lagi. Tak ada perasmi. Tak ada ketuk gong, tak ada lah. Tapi ucap tama barangkali. Opening address. YB Teo Ni Ching. Kita sebenarnya panggil Menteri Komunikasi. Saya rasa okey je saya sebut. Saya rasa Fahmi Fadzil tak marah. Tapi Yang Berhormat Fahmi Fadzil ada urusan lain. Husnuzon. Jadi memang dia secara kita percaya dengan Menteri Komunikasi kita. Kita yakin dengan statement dia. Betul. Dan dia kata tak apalah, biar kalau boleh timbalan menteri yang hadir. Dan kita mengalu-alukan YB Teo Ni Ching untuk ucap tama pada pagi Jumaat. Dan penting industri dia ni Zaidil, sebab saya tahu Zaidil bukan hanya Keluar Sekejap, tapi Zaidil pun in a way content creator juga dalam platform Zaidil sendiri. Dah ada ura-ura untuk kawal selia regulation podcast ni. Yang mana apa yang kita cuba bawa pada hari Jumaat adalah dialog sedikit lah. Bersama dengan wakil kerajaan, mungkin dengan MC-MC yang saya rasa juga akan hadir. Dan pemain-pemain industri, bukan hanya KS tetapi podcaster-podcaster lain yang mungkin sentuh isu politik, mungkin sentuh isu ekonomi, mungkin tak ada kena-mengena dengan politik mungkin ekonomi. Mungkin gosip artis terkini. Mungkin gosip artis. Sejauh mana kita nak kerajaan kawal selia. Apa pula soal kawal selia kendiri mungkin yang boleh dipertimbangkan. Semua benda itu akan sedikit sebanyak kita bincang pada hari Jumaat. Jadi itu lebih pada industri dia, kecuali pada malam seram. Kemudian hari Sabtu, second day, selain daripada KS pada waktu malam, kita ada Smashing Stereotypes and Head Over Heels, kita ada Mr. Money TV, Kinabalu Podcast,
you might want to sit down for this, X Borak lah, TTYL, dan macam-macam lagi workshop lain yang akan berlangsung di samping podcast stage yang berlaku di kampus nanti. Kemudian kita ada juga event-event sampingan lah, termasuk ada boleh buat gym training. Gym training. Gym training bersama dengan KJ pada hari Sabtu. KJ pada 2.30 hari Sabtu, tak silap saya dah sold out. So tak boleh, tapi cerita je lah. 2.30 KJ akan bersama dengan mereka yang dah beli tiket untuk train dengan dia dekat DeFi Training. Saya pun tak tahu kenapa anda nak train dengan dia, sebab dia pun tak apa kuat mana pun. Tapi bolehlah bersama dalam same space as KJ, mendapat aura KJ tu. Tapi dia bukanlah satu gym buddy yang hebat ya. Dia bukan satu gym buddy yang hebat yang saya boleh sahkan. Mr. Money TV pun ada juga buat training pada 5.30 petang. So 2.30 KJ, 5.30 adalah Mr. Money TV, iaitu Peter Yong lah kalau Zaidil kenal. Hari ketiga ialah hari Ahad. Pagi borak dalam gali, apa cerita, The Game of Impossible, Idris Jala dengan Leon Jala. Financial Faiz yang mungkin klip yang mungkin Zaidil dan kawan-kawan pernah tengok. Betul. Dia pun akan buat podcast pada 2.30 petang. RR Unscripted, RR bukan Rafizi Ramli malangnya. The Common Folk Singapore, ada beberapa podcast dari Singapura tak silap saya yang akan juga buat session dekat kampus. Dan Audio Plus, podcast terpaling baca, the female founded podcast Buka Mulut. 2.30 petang boleh DeFi Training dengan Syari Hamdan. Saya adalah gym bro. Betul. Saya real gym bro, bukan KJ gym bro ya. Saya lebih kepada Zumba lah saya nak beritahu. Saya lebih kepada Zumba dan poco-poco. Kita silap lah. Patut kita buka slot boleh jual tiket Zaidil. Betul. Kalau tak terlambat nanti saya check. Kalau boleh, kalau Zaidil free hari Ahad, kita try tengok ada tak orang nak beli tiket Zumba saja dengan Zaidil. Mungkin kita tengok komen pada besok. Okay, banyak lagi saya tak nak ambil masa sangat. Betul. Boleh pergi ke media sosial KL Podfest ataupun website KL Podfest untuk lihat acara dan beli tiket yang masih ada terjual untuk sama ada Industry Day, sama ada nak beli 3 hari punya pas ataupun hanya nak beli Sabtu Ahad semata-mata. Boleh pergi ke website KL Podfest ataupun ticketmelon.com untuk beli tiket anda. Okay, itu KL Podfest yang akan mewarnai hujung minggu saya nanti, insyaAllah Zaidil, bersama dengan Zaidil juga. I hope to see you there. Alright. Okay, kita masuk ke segmen kedua kita untuk episod ini. Satu lagi benda yang berlaku beberapa minggu yang kebelakangan ini ialah satu statement, kenyataan jelas daripada Perdana Menteri PMX pada satu program di Johor Bahru pada 13 September. Di mana PMX menegaskan harga RON95 akan turun kepada RM1.99 seliter sebelum akhir September. Benda ni kita dah tahu Zaidil, pada bulan Julai dia dah umum. Ingat tak dia punya pengumuman yang ada surprise tu lalas zoom. Dia turun 6 sen kan? Betul. Ke 5 sen, 6 sen. Whatever lah, dia turun. Ke RM1.99. Syahrir lu pernah kena, tapi lagi banyak time Syahrir lu kan? Oh ya, saya 10 sen. No, 20 sen. 3 kali ganda lagi banyak. 3 kali ganda, tapi aku kena kutuk penasihat. Baru penasihat 20 sen. Kan? Tak apa. Itu soal timing lah. Soal timing. Dengan orang tak suka aku, tak boleh buat apa. Janganlah marah cyber trooper dong. Tak apa. Sekarang ni mereka menjadi cyber trooper kerajaan. Anyway, benda ni kita dah tahu berlaku ataupun diumumkan pada bulan Julai. Dan waktu diumumkan itu dia kata September. So bila datang 1 September, 2 September, 3 September tak turun-turun pada RM1.99, Cyber Trooper Perikatan Nasional bab ni dia fungsi sikit lah. Dia mulalah troll. Dia kata hari tu kau kata nak turun pada bulan September ni, dah hari bulan apa tak turun-turun lagi. Jadi PM pun jawab kata 10 September ni bukan hujung bulan, adakah 15 September ni hujung bulan. Style PMX lah, dia balon balik kan sebagai respons kepada kritikan. Dan dia kata tetap akan berlaku, tapi dia akan diumumkan menjelang hujung September. Jadi janji dikotakan, cuma September tu panjang. Betul. Hujung-hujung nanti dia buat lah. So apa pandangan Zaidil tentang perancangan RM1.99 yang akan berlaku pada bulan September ni? Adakah ini akan membuatkan ramai rakyat Malaysia begitu teruja dengan Madani? Pandangan saya ni sangat-sangat tak popular. Okay. Saya nak kongsi latar belakang saya sikit dengan penonton. Sebagai bekas pegawai khas di KPDNKK, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepergunaan. Banyak juga kena dulu. Zaman subsidi minyak ditarik,
harga minyak diambungkan dan GST diperkenalkan, banyaklah cercaan dan makian yang diterima waktu tu. Saya nak kongsi mantra ini. Yang betul tak semestinya popular, yang popular tak semestinya betul. Dan saya punya pendirian ialah perkara yang betul tetapi tidak popular ialah kita apungkan harga minyak dan tak berikan subsidi kepada RON 95, tetapi untuk membantu golongan yang susah, kita bagi bantuan tunai terus. Sebabnya subsidi secara pukal ni, yang kita bagi blanket subsidi secara pukal kita bagi, pertamanya dia ada ketirisan. Keduanya dia tak bawa banyak perbezaan pun dari segi ialah satu, banyak sangat duit dihabiskan dalam bentuk subsidi, yang mana sebab tu kerajaan sekarang ditekan dari segi disiplin fiskal mereka. Dan sekarang ni boleh lah, sebab harga minyak sekarang ni cara tak berapa tinggi ya. Bila katalah contohnya ada insiden berlaku peperangan ke apa ke, subsidi pukal ni dia sangat membazir. Saya rasa bahawa kemudian kita dengar ura-ura ni, kerajaan pun sebenarnya nak cari jalan untuk menstrukturkan semula subsidi. Dia pun tahu bahawa subsidi secara pukal ni tak berapa efisien. Misalnya orang isi minyak motor 5 liter dengan orang bawa kereta isi 50 liter, orang yang 50 liter terlebih banyak untung. Kalau dia bawa Continental car dan sebagainya. Ada kata nak guna sistem padu. Ada kata nak guna pakai IC dan MyCard dan sebagainya. Saya rasa buat dia mudah. Apungkan, tak ada subsidi, mengirim data daripada LHDN, bagi bantuan tunai terus. Straightforward. Kalau ataupun kita ikut daripada macam kita buat dulu. Masa zaman-zaman waktu saya kerja lah. Dulu kita bagi bantuan rakyat satu Malaysia. Terus kita bagi direct cash assistance dan sebagainya. Sebab saya kira, satulah kalau kritikan saya tentang pelaksanaan dasar kerajaan Madani ni, dia tak jelas, dia tak tegas. Ada satu lagi kata-kata saya nak kongsi lah. What's worse than a bad decision is indecision. Bagi saya, sama ada nak terus, sama ada kita apungkan, kita bagi tunai terus, atau kita subsidi terus dan tak, jangan buat 50-50. No half measures lah. No half measures. Sebab nanti orang hilang keyakinan. Tak kisah, orang tetap akan maki mana-mana Perdana Menteri, Wak Imah siapa sekalipun. Sebab seorang Perdana Menteri dia kena buat keputusan yang sukar tapi dia rasakan betul. Mungkin dalam kes ini saya rasa patut kerajaan, tak kisahlah kerajaan mana sekalipun sebagai yang dulu, seorang Perdana Menteri itu, ini antara peluang untuk dia buat keputusan yang betul tetapi tidak popular. Terimalah the backlash of tapi apa maksud Zaidir? Maknanya dia patut apungkan. Apung je semua. Kalau saya lah, kalau saya apungkan, bagi bantuan tunai terus, orang akan marah dan sebagainya, tak apalah. Masa kita dulu teruk, kena makilah apalah, inilah himpunan apa dan sebagainya. Itu apungkan diesel, tak pula orang protes. Orang yang sama dulu protes kat jalanan, yang berguling-guling atas jalan raya, marah-marah, kerajaan zalim apa semua. Diesel RM3.20 masa tu, orang sama okey je. So again, saya sokong apungan ni dan saya faham kenapa kerajaan kena buat. Saya tahu benda yang tak populis kena buat dan sebagainya. Saya lupakanlah, saya tak nak imbau kenangan lama orang yang dulu jerit-jerit ini zalim apa, ialah orang yang dalam kerajaan sekarang yang naikkan minyak diesel. Cuma saya harap ini antara benda yang kita kena merentas daripada permainan politik dan buat. Kerana ni baik untuk masa depan ekonomi negara. So dalam KS kita pernah ulas benda ni beberapa kali Zaidir, dan secara umumnya sebenarnya sependapat dengan Zaidir dari segi mekanisme. Maknanya apung ataupun naikkan harga, sama ada nak apung 100% ataupun subsidi sikit whatever lah. Dan kembalikan dengan bantuan tunai. Sebab kita rasa itu mekanisme yang paling clean, yang paling mudah, dan boleh gunakan teknologi dan sebagainya, e-wallet dan semua benda yang telah pun dibuat oleh pentadbiran-pentadbiran sebelum ini dah ada infrastruktur untuk membolehkan sebahagian besar daripada orang mendapat bantuan tunai itu melalui mekanisme yang mudah. Tetapi kerajaan dah ambil keputusan, kita nak buat penyasaran subsidi ini, dan bantuan tunai itu bukan kaedahnya dan bukan kaedah tunggalnya. Kurang-kurangnya lah. Dia lebih kepada bagaimana nak pastikan golongan mana yang kena bayar harga mahal, golongan mana yang kena bayar harga murah. Jadi dia dah mendiskriminasikan harga. Susah mengikut tu mekanisme tu. Mekanisme tu memang kita dah bincang,
ada datang risiko implementasi lah. Ada risiko pelaksanaan yang mana kita, tak apa, kita terima. Kerajaan dah buat keputusan dia nak gunakan mekanisme itu. Okay, fine. Kalau dia gunakan mekanisme itu sama ada dengan padu, data LHDN ataupun B40, M40, T20, whatever lah yang nak digunakan. Saya cuma nak kata, okay, kalau macam mana mekanisme pun, penyasaran subsidi ni dia bukan datang dengan pulangan politik. Dia tak ada pulangan politik yang massah. Dia mungkin ada pulangan politik kepada pakar ekonomi, kepada nerd ekonomi macam kita yang mungkin minat soal dasar dan kita faham kenapa perbelanjaan subsidi ni regresif dan sebagainya. Tapi untuk rakyat kebanyakan, tak ada pulangan politik kalau you buat sasaran subsidi ni. Okey, dia akan kata okey, maknanya kita ambil daripada orang kaya, tak dapat subsidi, tapi dengan sendiri you ambil daripada orang kaya tu, tak bermaksud orang yang tak kaya kebanyakan akan suka kepada kerajaan. Betul. Dengan sendirinya. Nak dapat pulangan politik ni, nak pastikan orang impress dengan PM ataupun dengan kerajaan ni, dia ada dua kaedah. Kaedah pertama ialah ambil penjimatan itu dan kembalikan dengan benda-benda yang rakyat boleh rasa. Sama ada bina hospital, soal sekolah, soal jalan ataupun bantuan tunai. Tapi kaedah pertama tu dia complicated sikit sebab dia tak direct. Perlu dikomunikasikan dengan mantap. Yang saya khawatir tadi adalah tak nampak bahawa jentera kerajaan sudah bersedia untuk komunikasikan link penjimatan daripada penyasaran subsidi dengan bantuan lebih ataupun perbelanjaan lebih kepada rakyat kebanyakan. So itu kaedah pertama yang rumit sikit yang saya rasa tak mudah untuk dibuat sekarang. Kaedah kedua ialah naikkan harga minyak untuk orang kaya, turunkan untuk orang yang tak kaya, maka orang kebanyakan itu yang lebih ramai itu akan nampak ini kenapa saya sokong penyasaran subsidi. Jadi harga berbeza dan harga saya yang kebanyakan ni, harga rakyat kebanyakan ni akan turun. Kalau itu mekanismenya, cara untuk dapat pulangan politik, saya ada cadangan sikit lah. Cadangan sikit saya daripada kerajaan ialah, okay, kalau nak turunkan minyak RM1.99, pastikan pada hari yang sama, apungkan ataupun naikkan untuk T20 ataupun T15. Siapa-siapa yang tak layak dapat subsidi ni, buat pada hari yang sama. Jangan turunkan harga minyak RM1.99 untuk semua orang. Maknanya saya boleh nikmati, Zaidir boleh nikmati, KJ boleh nikmati. Lepas tu tunggu 2-3 bulan baru nak naikkan harga. Pulangan politik tu dah tak sampai. Pulangan politik penyasaran subsidi tu takkan sampai. Buat pada hari sama. Jadi kononnya naratif politik Robin Hood yang cuba dijaja satu ketika terlebih dahulu akan boleh dijual lah. Maknanya okay, orang kaya bayar lebih daripada sekarang, orang miskin ataupun orang kebanyakan bayar kurang daripada sekarang. Itu caranya untuk dapat pulangan politik dari penyasaran subsidi ni. Dua benda lah saya nak komen situ, mungkin kita sedikit lah pengalaman saya. Pertamanya, saya sangat tak gemar sistem dipanggil tier pricing. Untuk golongan ni harga lain, untuk golongan ni harga lain. Mengkastakan orang. Itu satu. Saya akan sentuh kemudian lah. Pertamanya is practicality. Sebab kita pernah nampak sistem lebih kurang macam ni dengan diesel waktu zaman saya dekat KPDNK, yang mana diesel yang dipam untuk kenderaan persendirian murah, diesel yang dipam kepada industri ataupun perniagaan lain harga dia. Dia berbeza. Apa berlaku setiap hujung bulan, stesen-stesen minyak semua dia akan ada stock out diesel. So cara dia orang bagi subsidi ni ialah setiap stesen minyak akan minta, dia akan bagi kota diesel subsidi. Okey, kamu dapat 50,000 liter, kamu dapat 100,000 liter dan sebagainya. Kemudian dia buat anggaran. Sebab tu cara nak bayar balik. So syarikat minyak akan jual dulu, kemudian dia akan dapat rebate daripada Kementerian Kewangan. So Kementerian Kewangan anggaran, okey ini dan sebagainya. Selama mana kita ada tier pricing ni, perbezaan harga, tiap-tiap bulan kita akan dengar cerita, sebab ikut undang-undang stesen minyak tak boleh kehabisan minyak. Kalau tidak dia melanggar undang-undang. Kita dengar hujung bulan je diesel semua habis. Bila 5 hari atau seminggu sebelum harga baru nak masuk, waktu kita apung, semua diesel akan stock out. Bila kita apungkan, tiba-tiba minyak semua cukup. Tiba-tiba cukup. Kenapa? Ketirisan, seludup, isi tempat lain dan sebagainya. Susah tau nak kawasan. Susah sangat sebab diesel warna dia hitam je. RON 95 warna dia sama. Mana kita nak tahu ni orang kaya ni orang miskin? Kita tak tahu. Contohnya kalau dia jual dia punya minyak kepada ni dan sebagainya, sindiket ambil. Percayalah benda ni akan berlaku. Bila ada perbezaan situ, ada peluang untuk orang buat duit, perbezaan, itu yang akan berlaku. Dan keduanya, satu ini mungkin luar sikit lah. Kita selalu cakap tentang kita nak bantu golongan susah dan sebagainya. Sebenarnya golongan yang tertekan sekarang ni, yang agak stres, ialah golongan pertengahan. Saya haraplah dengan perbezaan harga ni,
golongan M40 tak terasa mereka, dia ni tak cukup susah untuk dapat bantuan kerajaan. Dia tak hantar anak dia dekat tadika kemas ataupun dan sebagainya. Dia tak dapat bantuan tertentu dan sebagainya. Tapi dia tak cukup mewah untuk katakan dia ni golongan maha kaya. Jadi dia rasa tertekan. Dia tak mampu nak beli contohnya kereta elektrik yang terbaru. Tapi pada masa yang sama dia tak bawa motor. Dia bawa Toyota Vios, dia bawa S70, dia bawa X50 misalnya. Dia rasa tertekan. Satu yang saya tengok banyaklah kita terlupa atau terlepas pandangan the middle class of Malaysia. And nampak persepsi ni bukan realiti mungkin. Middle class ni atau golongan pertengahan ni makin mengecil, dia tertekan. Kerajaan kata saya T20 sebab ikut daripada statistik ni isi rumah saya dan isteri saya sepatutnya T20. Tapi saya tak rasa T20. Sebab insurans makin naik. Insurans kesihatan, insurans untuk kereta makin naik. Saya tak dapat subsidi. Lepas tu bila saya nak pergi ke hospital kerajaan PM dah bagi sedikit, mungkin patut pergi private hospital dan sebagainya. Saya tak dapat bantuan tunai. Jadi sebab tu saya kurang sangat dengan kaedah seperti ini. Bagi saya, terimalah hakikat. Lupakanlah formula-formula di atas pentas ceramah. Terimalah bahawa ada benda sukar kita kena buat. Kita terima je lah backlash tu. Tetapi sekurang-kurangnya, dia lagi teruk apa tau daripada backlash tadi. Bila kita buat sistem yang huru-hara mekanisme dia, backlash dia lagi teruk. Tu saya setuju. Dari segi pelaksanaan itu, kalau fumble pelaksanaan ini, lagi teruk. Orang kena queue panjang. Sebab kita dipahamkan guna IC dan sebagainya. Kemudian ada bukti bahawa sistem down. Hujung bulan minyak habis. Minyak habis. Kemudian ada orang gunakan ataupun ambil kesempatan untuk jual kota dan sebagainya. Sebab saya rasa akan juga ada sistem kota. Betul. Sebab takkanlah RM1.99 ni untuk semua. Kalau untuk semua tanpa kota, bukanlah ataupun pelarasan. Untuk golongan yang boleh terima tu tak ada kota, apa yang akan berlaku ialah orang kaya akan pergi kepada orang yang dapat RM1.99 ni dan minta dia isi untuk kereta orang mewah kan. Jadi benda tu akan ada kota saya rasa. Tapi apa yang Zadir katakan ini poin yang mungkin berbeza, iaitu soal bagaimana memastikan bantuan itu sampai kepada sasaran golongan pertengahan lah. Cuma kalau Zadir katakan bahawa harga minyak tu harus diapungkan dan kita kena berani buat all out, jangan buat half measure. Macam mana nak bantu golongan pertengahan kalau kita naikkan harga apungan tu untuk mereka sendiri? Apa yang Zadir bayangkan? Macam saya kata, satu bantuan tunai. So you boleh luaskan saja, termasuk semua dapat. Tak kisahlah apa ke, sebab kita tak bagi, semua akan dapat bantuan tunai. You can do it one way. You widen the bantuan tunai. Keduanya, reinvestment lah infrastructure dan sebagainya. Sama ada bagilah sedikit tax bracket tu lebih tinggi. Definisi T20 tu naikkan. Contoh, kalau definisi, saya tak ingat, definisi T20 di Selangor, kalau mungkin ambang pendapatan tu lah, bukan soal 20 ke 15. Betul, ambang pendapatan lah. Contoh, kalau tinggal di Selangor atau Lembah Kelang, pendapatan isi rumah misalnya RM10,000, bukanlah maha kaya. Sebenarnya. Kalau anak dia 4 orang, dengan orang ada RM6,000, tapi duduk di, misalnya duduk saya rasa itu yang Rafizi cuba buat dengan padu. Dari segi konsepnya lah. Tapi mungkin apa yang Zadir cuba bawa lebih simple, iaitu mungkin kita kena letakkan satu ambang pendapatan, kita kata ni ambang pendapatan selesa. Betul. Kalau ambang pendapatan selesa tu adalah RM20,000 dan hanya 2% atau 5% orang yang layak, then T5 lah. Iyalah. So jangan, T20 ni dah susah untuk kita justify. Itu justify. Sebab mungkin pada asal T20 waktu mula dibangkitkan sebagai satu konsep 15 tahun dulu, 10 tahun dulu. Mungkin lah. Mungkin waktu tu boleh lagi. Dan tapi hari ni the top 20% itu for a lot of the top 20% sebenarnya tak selesa kehidupan mereka. Betul. Apatah lagi M40. Betul. So sebab itu ada konsep B80, B90 ataupun macam-macam lagi kategori lah. So ada tambahan lagi Zaidil tentang tak soal ada, minyak ni? Saya apungkan. Itu pandangan Zaidil yang mungkin macam saya sebut. Mungkin saya kena cerca lah dekat ruangan komen, tapi tak apalah, saya dah biasa No, saya rasa benda tu memang satu pandangan yang legitimate. Untuk saya, kalau mekanisme ni dah ditetapkan, cuma cadangan saya pastikan penurunan harga untuk rakyat kebanyakan itu datang juga dengan kenaikan harga bagi golongan maha kaya, termasuk Zaidil dengan saya, pada hari yang sama. Kononnya maha kaya lah. Maha kaya beli kereta elektrik cara. Saya ada kereta elektrik.
Tapi tak mahal kaya. Okay. Selesa alhamdulillah dan alhamdulillah. Selesa dan alhamdulillah bersyukur dengan rezeki yang dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Mungkin kita break sekejap before our last segment. Okay. Selamat kembali ke episod 171 Keluar Sekejap. Kita masuk ke segmen akhir dan sedikit berita antarabangsa lah. Zaidil, saya yakin Zaidil dah tonton ataupun dah tahulah kalau tak tonton pun. Satu video yang dramatik, yang ngeri. Insiden tembakan dan pembunuhan seorang influencer konservatif ataupun influencer sayap kanan ekstrim di Amerika Syarikat bernama Charlie Kirk yang terkemuka di sana, terutamanya di golongan muda konservatif di Amerika Syarikat, yang juga pengasas kepada satu rancangan Turning Point USA. Saya tak pernah tengok lah, but apparently it's a very famous podcast, popular podcast, especially among the far right or the right of today's America. Dan insiden penembakan itu berlaku pada 10 September. Saya tak cari tapi benda tu sampai ke feed saya dan saya tonton dan agak ngeri lah sebab boleh nampak bullet itu masuk ke lehernya dan terus rasanya dia matilah. Dan benda ini berlaku sewaktu dia di campus tour. Charlie Kirk ni dia ada sejarah. Dan memang terkenal dengan dia pergi ke kampus-kampus Amerika Syarikat berdebat dengan mereka yang tak sependapat dengan dia lah, supposedly the liberal elites of American colleges, dan benda ni berlaku sewaktu dia berada dalam salah satu siri jelajah tersebut. Suspeknya telah pun ditahan, dia menyerah diri. Supposedly this guy 22 years old by the name of Tyler Robinson. Dan kalau kita tengok baca berita tentang latar belakang dia macam-macam lah yang menarik tentang diri dia, but basically dia tak sokong kepada retorika ekstrim Charlie Kirk ni dan dia mengambil langkah yang ekstrim inilah. Kenapa kita nak bincang benda ni? Ada yang minta kita cakap sebab saya rasa satu soal video tu lah yang sangat dramatik, dan kedua ialah reaksi pertama daripada Donald Trump yang menyifatkan, ni quote dia, "The great and even legendary Charlie Kirk is dead. No one understood or had the heart of the youth better than Charlie. He was loved and admired by all, especially me." Dan yang paling mungkin signifikan dari segi politik ialah Trump mula menyalahkan sayap kiri Amerika Syarikat ataupun Parti Demokrat, what he calls the radical left. Jadi biasa dalam Amerika Syarikat yang sebenarnya ada banyak political violence dalam sejarah dia, 4 Presiden Amerika Syarikat pernah dibunuh sewaktu memegang jawatan. Biasanya lah selepas apa-apa insiden political violence, Presiden akan cakap kita kena bersatu, kena unify. Tapi bukan Donald Trump. Bukan. Donald Trump bukan Presiden yang biasa. Orang dah ada wartawan, saya tengok wartawan cuba tanya how should we be united now after this tragedy kan, lebih kurang. Dia kata it's not about unity, lebih kurang. It was more of the problem is in the radical left. Dan dia menyalahkan sayap kiri ataupun lawan politiknya, dan ini sudah tentu menimbulkan satu kegusaran bahawa dalam Amerika Syarikat ni ketegangan dia sudah sampai ke tahap yang tak pernah kita lihat sebelum ini dalam hayat kita, dan mungkin boleh membawa kepada lebih banyak keganasan politik. So sebelum saya tanya Zaidil apa pandangan, adakah Zaidil pernah fikir atau sudah fikir tentang insiden ini walaupun insiden ini berlaku jauh, saya cuma nak cakap secara ringkas beberapa observation saya lah. Saya tertarik dengan satu quote daripada of all people, Joseph Stalin. Okay. Dia kata one death is a tragedy, a million deaths is a statistic. Dan saya rasa that's apa yang berlaku kat sini. Sebab satu kematian seorang ni dibincangkan di media Amerika Syarikat dan media antarabangsa, mendapat liputan yang luas dan sebagainya. Sedangkan setiap hari kita lihat kematian dan pembunuhan genosid yang berlaku di Gaza, and people watch it on their screen, tapi tak ada pula reaksi yang sama. Malah ada kematian individu lain di Amerika Syarikat pun, macam off camera kita bincang Zaidil, there was a Minnesota Democrat politician yang pun dibunuh, tapi tak dapat husband and wife, tapi tak dapat reaksi yang sama di Amerika Syarikat. Dan kalau kita terpaksa bahas, dan kita bahas hari ni sebab benda ni signifikan mendapat liputan media antarabangsa, kalau kita kena bahas
tentang kematian seorang, dan secara jelas kita tak kondon, kita bukannya nak menyokong keganasan politik, tapi kalau nak cakap tentang Charlie Kirk ni, kita terpaksa juga cakap tentang kenyataan-kenyataan gila dia lah. Betul. Termasuk terhadap minoriti, termasuk terhadap orang Muslim, yang mungkin kita boleh letak satu klip dalam episod ni. Ini contoh statement Charlie Kirk sebelum ni. Kita tak tunjuk video pembunuhan dia, kita tunjuk video dia waktu dia hidup, apa yang dia cakap contohnya. So, it's funny, I used to say that, hey, if you as a gay person would go to Gaza, they'd throw you off of tall buildings, right? Now they don't have any tall buildings left, so I don't... When you mess with the bull, you get the horns. Is that too soon? I'm sorry. Maybe you shouldn't kill Jews, stupid Muslims. So itu contoh ya, kenyataan ekstrim. Again, kita tak kondon pembunuhan dia, tapi tadi saya quote Joseph Stalin, biar sekarang ni saya quote orang yang lebih baik, iaitu Omar Sulaiman. Omar Sulaiman mengatakan bahawa cara terbaik mengatakan ialah, I don't condone his killing, but I will not participate in his mourning. Saya rasa itu sebenarnya sentimen yang saya secara peribadi pun boleh ikut lah. Sebab this guy, he has fueled a lot of hate, dan kematian dia ironically akan tambah lebih banyak hate. Bukan hanya di US, tapi juga kita lihat di Eropah, di UK tempoh hari ada satu far right march yang besar, dan kita tak tahu macam mana benda ni akan mempengaruhi politik global, terutamanya soal sayap kanan, sayap kiri. Okay, Zaidil, any thoughts on this particular incident and the broader implications? Saya suka tengok sejarah Amerika Syarikat tu sendirilah, dan saya punya pandangan ni agak lain angle lah, lain sudutnya. Saya tak tengok Charlie Kirk tu sendiri. Pertamanya saya terima hakikat bahawa contohnya Charlie Kirk punya pembunuhan ni mendapat liputan jauh lebih besar daripada benda-benda lain, sebab manusia memang macam tu. Biasa kalau orang tu terkenal, dia akan lebih dapat banyak liputan, dia lebih sensasi dan sebagainya. Ini realiti yang sedih yang kita kena hadapi. Biasa. Sebab tu kematian seorang bekas Perdana Menteri atau Presiden ataupun selebriti dan sebagainya akan mendapat lebih banyak liputan daripada misalnya orang-orang biasa dan sebagainya. Ya. Cumanya keganasan politik di Amerika Syarikat ni, walaupun kita rasalah nampak macam begitu tertekan, nampak macam begitu ekstrim dan sebagainya, tapi kalau kita tengok sejarah keganasan politik Amerika Syarikat, benda tak unik sangat kalau tanya saya. Macam tadi Syahri sebut tentang Demokrat di Minnesota dan sebagainya, kita tengok tahun 60-an berapa banyak pembunuhan politik berlaku, daripada John F. Kennedy, Martin Luther King, Malcolm X, kan, cubaan bunuh Ronald Reagan. Dan kalau kita tengok cara dia dibunuh, bukan daripada jarak dekat, dia guna apa dipanggil sebagai caliber Mauser bolt action rifle. Maknanya dia sebenarnya sniper. Dia orang guna untuk memburu, tapi kalau tak silap saya, senjata tu asalnya dibuat untuk berperang. Jadi apa beza dia? Mana-mana dalam demokrasi dalam dunia ni akan ada 0.1% orang gila yang akan nak bunuh orang yang dia tak suka. Akan ada. Mana-mana pun, di Amerika Syarikat, Malaysia, Zimbabwe tak demokrasi lah, Jepun misalnya. Cumanya untuk membunuh di Malaysia jauh lebih susah daripada di Amerika Syarikat, sebab sini susah nak dapat senjata. Kalau kita tengok di Jepun, yang kematian Shinzo Abe, Perdana Menteri Jepun, juga ditembakkan, itu sebab dia orang punya dah biasanya tak ada pembunuhan politik, dan dia terpaksa guna senjata api yang dia buat sendiri, dan itu memang lain daripada lain. It's outside of it. Tapi di Amerika Syarikat, sebab senjata terlalu ada, sebabkan itu yang keganasan tu lebih dimudahkan. Cuma saya tak rasa benda ni unik. Macam kita kata 60-an lagi banyak pembunuhan. Saya sebut nama-nama tu. Sebulan sebelum dia waktu dia ditembak tu, tembakan di sekolah banyak. Jadi tapi kalau itu mereka nak inilah, kita ni orang luar, kita tak tahu apa suasana politik dalam Amerika Syarikat dan sebagainya. Cuma bagi saya itulah harus dilihat daripada sudut itulah juga yang kita boleh pandang dan sebagainya. Ada tak Zaidil pernah terbayang bila tengok cerita macam ni, berita macam ni, bahawa keganasan politik alhamdulillah tidak sangat wujud di Malaysia? Tapi adakah kita ada tanggungjawab memastikan retorika politik tu
tidak membawa ke arah sebarang risiko serius lah. Na'udzubillah ia berlaku di Malaysia, saya rasa itu adalah tragedi besar. Betul. Dan kita tak mahu ia sekali-kali datang ke bumi kita. Tapi ini seolah-olah memang trend sekarang ni, polarisasi yang begitu besar. Dan di Malaysia pun ada polarisasi tersebut ya, yang saya rasa perlu kita bukan bendung, tapi perlu diurus lah. Perbezaan pandangan, pendapat itu perlu diurus dengan bijaksana oleh semua pemain politik. Ini bukan tugas kerajaan, sesiapa menjadi kerajaan semata-mata, sebab dia pun menjadi pemain politik dan akan ada orang yang tak suka dia. Sama juga bukan tugas pembangkang semata-mata, sebab ada juga yang tak suka dia. Ia lebih kepada kematangan politik dan pemain-pemain politik, sama ada pendukung politician ataupun politician itu sendiri, untuk bertanggungjawab dalam cara bercakap. Saya sokong, cuma saya nak tambah dua lagi elemen. Selain daripada pemain politik dan kerajaan dan orang politik itu sendiri mengawal retorik dan sebagainya, banyak kita tengok dalam social media, khususnya apa berlaku bila rusuhan berlaku di Myanmar sebelum ini dan Nepal, ada di Indonesia. Betul, kena jaga permainan politik semua. Tapi ada dua elemen yang tak ada dulu, iaitu elemen media yang menyeluruh. Sebab kita tahu Charlie Kirk kena tembak ni sebab kita begitu dekat dengan media global. Masa dia kena tembak tu, tak sampai beberapa jam, kita dua dah nampak dah video tu. Ini takkan berlaku pada tahun 90-an, awal 2000, takkan berlaku. Jadi pertama media, kedua pemain-pemain ataupun penggerak utama media sosial. Yang mana kita tahu kalau dipandai manipulasi, retorik kecil tu boleh diperbesar-besarkan. Algoritma media sosial boleh push benda-benda ekstrim. Dan kenapa kalau kita tengok banyak suara-suara ekstrim ni dapat pentas yang besar. Sebelum ni dia tak dapat pentas ni. Orang tak dengar. Sebab algoritma media sosial dapat tengok apa-apa yang menimbulkan reaksi orang dari segi komen, tak kisah, dia tak kisah positif ke negatif ataupun amarah atau kongsi, ini yang membuatkan orang akan lebih banyak tengok saya punya platform. Maka orang-orang yang bercakap benda-benda yang ekstrim akan dapat lebih airtime, lebih banyak audience, selalu masuk FYP, selalu masuk dalam timeline dan sebagainya. Jadi juga perlu dilihat bagaimana algoritma media-media sosial ini juga perlu dikawal sedia lah. Suka Menteri Komunikasi mendengar komentar daripada Zaidil. Pengawal seliaan media sosial. Itulah sebab saya dah agak dah benda ni akan berlaku. Tapi itu perbincangan yang panjang lebar. Ya, dan poin Zaidil tu memang betul. Sebab soal kawal selia, soal algoritma tu, yang mana kita pun tak faham. Tak sempat mungkin kita bincang episod ni. Mungkin next episode saya dengan KJ boleh bincang soal kalau Zaidil baca berita TikTok di Amerika Syarikat, sudah pun nampaknya ada deal lah, yang mana ada satu entiti Amerika Syarikat akan ambil alih sebahagian besar pemilikan TikTok di US semata-mata. Tapi kenapa saya bangkitkan itu ialah algoritma TikTok tu kita tak tahu sama ada benda tu akan dikongsi atau tidak. Sebab that is part of the issue. Macam mana video-video tertentu menjadi FYP? Adakah video yang lebih ekstrim lebih mudah menjadi FYP? Betul. Malah ada satu eksperimen apparently yang saya dengar, saya tak tengok lagi tapi saya dengar, 5 akaun diwujudkan Zaidil. Dan setiap daripada akaun ni mengikuti follow parti politik yang berbeza. So mungkin akaun pertama follow right wing party, akaun kedua centrist party, ketiga whatever lah. So 5 parti, dan itu saja mereka follow, satu akaun saja, dan dia biar. Dalam kelima-lima akaun tersebut, walaupun 5 akaun tu ikut akaun yang berbeza dan kononnya politik yang berbeza, kelima-lima akaun itu mendapat video-video sayap kanan ekstrim lebih banyak. So maknanya, kalau ikut eksperimen kecil itu, whoever you follow, anda still akan dapat the extreme videos. Sebab mungkin itu lebih clickbait, rage bait, dan ini yang mungkin apa yang Zaidil cuba katakan lah, ia meradikalisasikan orang yang guna media sosial. Itulah. Ya. Termasuk yang penembak tu rasanya, tapi ini masih awal, kita pun tak tahu. Radikalisasi dia dalam masa yang pendek. Sebab tu di peluru-peluru tu dia tulis banyak internet meme. Yes. Benda-benda begitu. Laporan-laporan begitulah. Tapi yalah, kita masih awal lagi, kita masih tak tahu awal lagi. Lebih kepada maklumat yang kita dapat nanti baru kita tahulah. Okay Zaidil, kita dah di penghujung. Tapi sebelum kita tamat episod ini, tadi off air kita bincang, kita nak buat satu segmen ringkas lah, yang mana KJ yang saya cuba buat tapi kita tak cukup disiplin untuk kekal kan. Soal read of the week, watch of the week, bahasa Melayunya, apa yang kita baca, kita tonton, kita dengar, yang kita nak kongsi dengan pendengar. Jadi
mungkin kita nak try hidupkan balik segmen ringkas ni. Maybe I start with you, Zaidil. Anything that Zaidil dah baca ataupun mendengar ataupun menonton, boleh jadi apa-apa je. Boleh jadi telenovela, boleh jadi K-pop Demon Hunter. Tadi saya kongsi K-pop Demon Hunter. Boleh jadi music, boleh jadi artikel, buku. Ada dua sebenarnya saya kongsi. Satu yang sedikit ilmiah, satu lagi langsung tak ilmiah lah. Okay. Yang ilmiahnya lah, baru-baru ni saya dapat tanda tangan penulis buku, the founder of Kuala Lumpur, Sultan Puasa, dan dia tulis buku Tarian Raja Asal, iaitu Abdul Razak Lubis. Okay. Saya ada singgah dekat dia punya kedai buku di Pulau Pinang, dan saya dah tak bawa nama keluarga tu lah, tapi sebenarnya ayah saya ada darah Mendeling. Wow, okay. Jadi saya banyak belajar tentang sejarah keluarga kami daripada mana datang, apa tu Perang Padri, daripada dua buku ni. Jadi saya agak bertuah dapat jumpa. Saya sangat suka buku ni. Saya cadangkan beli kalau siapa, free promotion. Ya. Kita akan letak dalam YouTube, kita akan letak Tarikh Raja Asal dengan The Founding of Kuala Lumpur, Sultan Puasa Founding of Kuala Lumpur, penulis Raja Abdul Razak Lubis. Sebab saya sebenarnya ada nama keluarga yang saya tak pernah pakai. Saya sebenarnya kalau ikutlah datuk saya Zaidil Bahruddin, datuk saya ialah Nasution. Belah dia ialah Rangguti, belah nenek saya lah, dan rasanya di belah mak saya pula ada Serega. Rasanya semua Mendeling ni. Okay. Saya tahu apa tu Perang Padri datang dan sebagainya lah. Itu yang lebih ilmiah. Menarik. Yang kurang ilmiahnya, saya dah tengok ada satu pesaing kepada baru-baru ni ada perkahwinan hangat Fatah Amin. Ya. Meriah. Saya tak jumpa Fatah Amin dengan siapa nama dia? Amira. sorry kantai aku tak follow sangat. Okay. Tapi saya terserempak dengan dia punya entourage dan delegasi dia. Pergi ke, saya rasa dah boleh cerita sebab nampak Instagram dah tunjuk dah. Dia orang pergi Zurich, dia pergi Switzerland. So saya terserempak dengan delegasi mereka. So, waktu saya nak pergi ke Bangkok, dia pergi ke Switzerland. So okay, itu pasangan hangat lah. Kemudian ada lagi satu pasangan yang asyik hangat aja, belum kahwin lagi. Kejar-kejar dekat France ke benda, saya dah tak faham dah. Pasangan Bas. Tapi saya dah tengok ada pesaing baru pada pasangan Bas. Siapa? Iaitu pasangan Bas, saya panggil pasangan LV. LV tu ialah Cik Lan dan Datuk Vida lah. Lan dan Vida. Kalau siapa tengok, cuba tengoklah kalau rasa penat sangat ilmiah, kosong. Boleh. Cuba cek Paranormal Cik Lan. Saya rasa saya tengok tu, selain daripada IQ saya turun 20%, saya punya segala stres hilang. Dia paranormal. Berapa lama benda tu? Dia buat live, dia buat Paranormal live. Ada this character nama Cik Lan. Dia ada buat dengan beberapa artis Malaysia di Singapura. So apa saya baca daripada buku Abdul Razak Lubis tadi akan digandingkan dengan LV. Saya rasa kita patut tengok orang komentar. Mungkin kita boleh buat segmen ke laut sekejap pula. Yang mana saya dan Syarif cerita pasal hal-hal duniawi dan gosip artis Melayu yang kita dua tak berkenal. Kan? Mungkin kita boleh jemputan daripada menteri, jemput Ifar. Tak apalah, jangan ke situ, nanti Khairi Jamulia akan marah. Cik Khairi akan marah. So tapi Cik Khairi, itulah yang saya tengok lah. Paranormal yang saya rasa idea tu akan mendapat sokongan yang kuat daripada pendengar KS. Ke laut sekejap. Dan saya boleh bayangkan, sebab ni kita bukan bincang, ni kali pertama Zaidil bangkitkan. Saya boleh bayangkan kalau kedua kita yang buat, Zaidil yang akan sangat-sangat berilmu dan berpengetahuan dalam hal ni. Saya tak kenal banyak artis. Boleh. Kita akan buat, sebab kita sebagai kononnya bayang kalau kita tak tahu pasal kita tak follow dunia selebriti Melayu ni. Tapi saya teringin nak tengok Cik Khairi, Cik Syaril dengan Cik Khairi interview Datuk Vida. Saya rasa macam letupan yang tersangat. Ataupun Kak KM ke? Kak KM kenal? Baru kita tahu tinggi rendah langit podcast ni. Kita bincang off air. I think there's legs to this idea. Dan tak semestinya KJ yang cara yang buat. Boleh jadi Zaidil menjadi host dalam dia program. Dia punya keanehan tu yang saya nak tengok. Tak apa. Maafkan saya. Nanti kita bincang. Semua duniawi semua ni. Tak apa. Duniawi tu penting untuk kita tak terlalu berat di hujung-hujung. Okay, susah saya nak challenge Zaidil punya read of the week dan juga whatever of the week ni. Betul. But this is the kind of content sebenarnya yang kita nak cuba buat. Saya punya satu tentang bola sepak. Okay. Dan satu tentang politik Amerika Syarikat. Okay. So sorry lah, ni lain sikit
One is interview, the rest is football. Zaidi tak follow bola kan? Betul. Saya kaki So bangku. the rest is football ni ialah podcast kegemaran saya berkenaan dengan Liga Perdana Inggeris yang dihostkan oleh Gary Lineker, seorang penyokong Palestin sebenarnya, by the way, yang kita sangat teruja, dan juga Alan Shearer, ex-pemain Newcastle yang saya minat, dan juga Michael Richards. So 3 orang ni lah, Michael Richards, Alan Shearer dengan Gary Lineker. Lineker ada buat satu interview bersama dengan bekas manager England dan juga klub-klub tertentu termasuk Liverpool, termasuk Crystal Palace, Roy Hodgson. Bagi mereka yang minat bola dan EPL, boleh dengar dan tonton podcast ni sebab saya rasa ia satu perkongsian seorang bekas pengurus pasukan bola sepak yang dah pencet. Dan dia menceritakan bagaimana kehidupan dia, bagaimana dia hadap stres, bagaimana dia hadap kritikan media, kekesalan-kekesalan dia dalam hidup. Jadi saya rasa bagi football fans who know a bit about Liverpool, about England, who know a bit about Roy Hodgson, I would recommend this interview because it's a very human interview. Saya suka saja bila kita ada wawancara dengan orang yang terkenal dalam industri dia, bola ke politik ke filem ke, tapi menonjolkan sisi diri yang lebih manusiawi, yang lebih vulnerable. Dan ini salah satu contoh. Kedua ialah satu lagi podcast. So saya ni mak podcast kan. Satu lagi podcast dari Ezra Klein. Oh, tahu. Ezra Klein, The Ezra Klein Show. Dan ini satu recommendation yang susah bagi saya. Sebab episod yang saya nak cadangkan ni adalah episod terkini dia. Yang mana dia interview Ben Shapiro. Ben Shapiro ni dia tak ekstrim macam Charlie Kirk, tapi dia mirip ke sana lah. Dia banyak statement-statement yang boleh dianggap racist, banyak statement Islamophobic. Betul. Tapi Ezra Klein ni kononnya dia lebih pada center left lah, dia lebih pada progressive liberal. Kenapa saya bangkitkan ni sebagai contoh dan kenapa susah untuk saya dengar? Sebab 95% daripada apa yang Ben Shapiro cakap tu saya tak setuju lah, dan saya marah mendengar. Dan saya yakin mungkin Ezra Klein pun banyak tak setuju dengan Ben Shapiro. Tapi konsep yang Ezra Klein cuba buat lah bagaimana memulakan dialog bersama dengan orang yang kita betul-betul tak setuju. Dan ia satu budaya yang saya tak pasti boleh buat tak dalam zaman polarisasi yang kita bincang ni. So I recommend that sebab saya rasa ramai yang dalam Malaysia 95% tak setuju dengan Ben Shapiro. Tapi adakah anda bersedia mendengar kenyataan-kenyataan yang susah untuk kita dengar, yang kita rasa bodoh ataupun kita rasa salah dan kita rasa jahat, dan cara Ezra Klein cuba untuk still berdialog. Ada kritikan besar yang Ezra Klein sedang hadapi bahawa kononnya dia memberikan ruang kepada orang yang ekstrim, dan saya terfikir dan saya belum sampai ke my own conclusion lah. What is the right balance between dialoguing with somebody and also platforming some pretty vile views? Saya nak cadang satu lagi podcast mungkin saya boleh tengok. Lebih kurang sama. Dan saya sangat terkejut benda ni berlaku. Ialah bila Tucker Carlson menemubual Anna Kasparian. I think that's a good example. Remind me who Anna Kasparian is? Anna Kasparian dia salah satu komentator di The Young Turks. The Young Turks ni kira sangat liberal. Dia sekali dengan dia punya founder, saya lupa dah, The Young Turks ni kira the left wing lah. Yang progresif, Bernie Sanders, AOC dan sebagainya. Tucker Carlson lah. Walaupun Tucker Carlson sekarang ni dia macam anti-Israel sikit. Tapi everything else is still very conservative. So bila diorang bincang, diorang terkejut, diorang jumpa benda yang sama. Diorang terkejut. Ada titik pertemuan. Walaupun dalam podcast yang sama mereka berbeza pendapat, tapi saya rasa macam Cik Syarif cakap lah, that's tu contoh yang saya sangat suka tengok. Bagaimana dua daripada spektrum sangat beza sebenarnya ada banyak benda yang sama. Begitulah. So to end this episode sebenarnya Zaidil, saya dah terfikir dan saya belum bincang dengan KJ benda ni. And saya pun tak tahu macam mana saya nak buat. Zaidil mencadangkan ke laut sekejap. Baik. Secara seriusnya saya pun pernah terfikir ada tak ruang untuk KS buat program seperti mana yang Zaidil sebut tu. Menjadi host ataupun menjadi platform kita ketemukan orang yang tak setuju. Dan mereka tak perlu jadi politician. Mereka tak perlu jadi ahli politik DAP jumpa dengan politik PAS. Tapi penyokong tegah. Bayangkan saja satu program di mana
seorang penyokong tegar DAP. Yang betul-betul fit the stereotype of DAP yang kadang-kadang dijaja oleh parti-parti Melayu. Dan juga seorang penyokong tegar PAS yang fit the stereotype yang orang DAP selalu kata tentang PAS. Dan kalau kita boleh duduk semeja nak tengok berapa banyak yang mereka tak setuju, dan kot-kot ada sebenarnya titik pertemuan. Dan kalau ada titik pertemuan, dan mungkin itu sumbangan kecil kita yang ada sedikit following ini, betul, untuk menemukan orang yang atas kertas tak boleh bertemu sebenarnya. Dan barangkali ada prejudis-prejudis tertentu yang boleh kita tutup, yang kita boleh gantikan dengan pemahaman bahawa sebenarnya kita semua adalah satu rakyat Malaysia, dan kita semua juga manusia, yang mana perbezaan kita kadang-kadang diperbesarkan. Betul. Ya. So, mungkin satu benda yang kita nak dengar, satu cadangan yang jauh lebih ilmiah dan mulia daripada cadangan saya. But that's my problem, Zaidil. You know why you have a lot of fans dalam 2 episod? Because you are more duniawi lah. Bukan duniawi, you are more candid, you are more relatable in that sense. I have always had this problem of being a bit aloof. Which I know. I'm 40, so I kind of know who I am. We are the same age, by the way. I know. But you have always been the more like, you know, man. So sebab tu, walaupun saya tak maha kaya, tapi betul, sentiasa dilihat sebagai elite, maha kaya dan out of touch. You might be richer than me. No, I highly doubt that. I don't know. You might be richer than me, but you come across a certain way. Amin lah. Saya aminkan part richer than you lah. Saya amin that part. Saya memang nak kaya dan bawa kereta mahal dan ada driver dan bodyguard lah. Saya tak ada bodyguard lah. Itulah. Saya tak ada bodyguard. Anyway. Okay. Good to see you, Zaidil. Hope to see you again. Okay, thank you. Don't worry, don't forget KL Podfest this weekend. Oh yeah.